Encik Bella sedap live. Oh my god. Hai, assalamualaikum. Assalamualaikum darling-darling semua. Selamat petang. Hai Lia. Ani Zahani, Anissa Iman, Ina Irna, Jad, Maizura Hamzah, Nur Alti, Rasan Sudin, Syahila, Ilya Izhar. Hai, assalamualaikum. Apa khabar semua, sihat ke dah? Ha, sini ya. Mana tengok mak boyong nak bersiap ni? Bilas kan? Petang ni, I nak buat makeup. Dia pakai spek. Tapi dia nak nampak berseri-seri gitu. Assalamualaikum. Sihat ke dah semua yang menonton Bella sekarang ni? Siaran langsung petang ni. Rindu dah ke Cik Bella? Assalamualaikum. Hai Bella, dah sihat ke LG tu? Okey, semakin okey sedikit. Tapi still ada. Cuma dalam 50%, 60% okey sikit daripada sebelum ni. Thank you Zizul. Sensta kat Bella, I love you, I love you. Ni mai lah tengok Cik Bilas nak tunjuk cara-cara makeup macam mana nak serikan wajah. Walaupun kita berkacamata, saya pakai lens, tapi lens saya ni tak ada power. Ah, nak bagi nampak dawa sikit. Hai Nur Haida. Contohlah ada pengantin-pengantin yang pakai spek mata, kan? Dia tak pandai pakai lens. Ah, tu dia cik tengok Cik Bilas pakai spek mata sekali. Ah, macam mana nak make up pergi segok ni? Ah, nak kita pakai spek mata, kita nak bagi nampak muda. Ah, tu dia. Thank you Syahila, Sila, Juliana, Tengku Rihanna, Give Me Star. Alhamdulillah, semoga dimurahkan rezeki lagi you all. Amin. Okay. Let's cuba ni. Allah. Lama lah kita tak tengok kan. Assalamualaikum Kak Bella. Waalaikumsalam Nur Husnina Jasmine. Thank you so much. Ina Erna, Fatin Jasmine, Sam Give Star. Alhamdulillah, syukur. Ha, tu dia. Okay. Makeup petang ni orang berkacamata tapi tak over. Sekejap kita buka lagu dulu. Kita nak lagu yang macam relax, relax. Lagu yang tidak memekak-mekak telinga lagi tu. Fariha, hai Bilas rindu. Ah, thank you. Segak Mak Boyo. Allah Allah, thank you. Ikma, Azmi, Miza, Iza, Noraini, Jo. Hai Bilas, dah sihat? Alhamdulillah, semakin sihat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kan, Bilas kan? Saya kan, dalam hidup saya ni, saya paling, benda yang paling bernilai dalam hidup ni adalah kesihatan lah. Betul yang Bella kata. Okay. Kesihatan paling bernilai sekali. Seriously, saya kalau sakit, saya tidur, saya kata, ya Allah. Kesihatan ni sebenarnya paling bernilai, ya Allah. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Kalau kita sakit, apa tak boleh buat? Kan? So dalam doa tu, minta lah diberikan kesihatan yang sihat. Yang sihat, insyaAllah, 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 amin. Kan? So, pada yang tengah tengok Bella sekarang ni, Bella doakan semoga dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan. Dan diberikan kesihatan yang sihat walafiat. Amin, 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 amin. Hai, Mama Gebu. Bella rindu, Bella Nur Aini. Thank you, Nur Aisyah. Send 75 star, love you. Itu dia. Sat, sat. Nak duduk bersila, sat. Rindu nak tengok Bella semua tak? Okey, petang ni Bella nak make up. So, I nak ajak I nak serikan wajah I. Ni kalau muka ni muka Bella kalau keluar lah. Kalau keluar tak pakai make up lagu ni lah. Boleh lah. Tapi kita nak bagi segok lagi. Suka tengok Bella. Thank you, Hafiz. Hafiz kah Hafiz tadi? Okey. Ni. Saya akan buat make up. Oh, rindu. Ya Allah, rindulah live. Seriously.
semakin sihat, alhamdulillah. Dan terima kasih mendoakan saya yang baik-baik, alhamdulillah. Semoga doa-doa yang baik-baik untuk saya diperbalikkan kepada hampa. Amin. Bella kata. Amin, amin, amin. Thank you, Sis Mira. Love you. Okay. Jom, saya akan buat kening dulu, insya-Allah. Okay. Bila nak ajak hampa, jangan lupa step kening, please. Ah, tengok Cik Bilas buat ni. Ah, macam mana kita nak buat makeup. Saya sebenarnya lama saya tak makeup. Saya makeup last pasal open house saya hari tu. Tu pun makeup. Masa tu muka Bella ni allergic tau. So Bella makeup lambat lah Bella rasa. That's why lah kalau kita makeup ni kena sentiasa practice. Kalau kita tak practice kan, makin lama makin gerah tangan tu. Ibu siapa aku nak terkentut ni? Janganlah ada kentut dalam live ni. Okay, so Bella akan ambil kening cacak macam biasa, kening cacak Betty Beauty. Thank you Nurul Riza, love you. Ayu Manda Dayu, ceria selalu Belas, amin insyaAllah. Okay, saya ambil kening cacak, eyebrow wax RM39 rega dia. Lepas tu I ambil setting spray Okaya ni, I basahkan dia. Ah, gitu kita basah macam tu. Bila dah kita basah-basah macam tu, kita ambil lah brush ni. Aku pun lama tak buat kening gue. Aku tak tahu jadi channel eh. Orang bagi lo elok kan. Okay, ambil sikit eyebrow wax dia tu. Eyebrow wax kening cacak Betty Beauty. Okay, so saya bubuh, saya sikat saya punya kening macam ni. Ah, tu dia. Okay, Elmo petang ni makeup untuk orang berkacamata macam Mobilas ni. Ah, siapa? Siapa yang berkacamata, nak pakai cermin mata, nak makeup sikit macam mana, nak pergi event, nak pergi high tea ke apa, boleh tengok and share this ilmu untuk petang ni. Okay. Okay. Saya sikit-sikit macam ni lah. Saya letak kening cacak, saya tolak-tolak nak ni. Bella, berapa week dah? Saya dah 30 week nak beranak dah. Apa dah? Seram lah nak beranak. Hal lain tak apa. Nak beranak paling seram di dunia aku. Tak mau dah, tak mau dah. Merah seorang lagi. Tak mau dah, tak mau dah. Merah seorang lagi. Alhamdulillah rezeki. Tu orang kata orang perempuan ni, dia tak pernah serik. Benar-benar awak je lampu tu. Saya mengandung, saya okey lagi. Alahan, insyaAllah okey hadapi lagi. Tapi kita dapat beranak. Padahal beranak tu insyaAllah lah sehari je kita nak sakit kan. Oh, tapi takut lo. Oh, tak tahu lah macam siapa. Amira Irwana, semoga diberikan kesihatan yang baik. Amin, amin. Thank you Amira, I love you. Okay, saya letak kening cacak Betty Beauty macam ni. Lepas tu kita sikat tolak-tolak neck kita macam ni. Dia kalau nak buat kening, kena tengok macam Cik Bella tunjuk ni. Gitu. Kita sikat dia tolak menaik ke atas macam ni. Allah, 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 darling lah. Tu dia kening. Ay, ni tak bubuh kalor apa lagi ni. Tak bubuh kalor kening apa lagi ni. Baru sikat kening naik macam ni. Oi, nampak berseri lah no. Apa tak kata pun no. Biasalah. Masuk dalam tepang weh. Angkat diri. Tu dia Cik Mewela. Tu dia. kita sikat naik macam ni. Kita bubuh kening cacak tu. Oi, dia nampak kita punya bulu kening tu berdiri elok no. Thank you Noraini Jom. Okay, look apa hari ni? Makeup untuk orang pakai spek tapi simple cantik macam mana tu. Miss you Bella, miss you too Najiha. Okay, saya sikat macam ni. Kita kalau buka lagu petang-petang seronok juga kan. Asal saya nak buka lagu petang-petang. Kita buka lagu petang ni baru seronok. Okay. Tengok Cik Bella tunjuk ni. Okay. Wek nama apa Bella? Kening cacak. Hampa tak memang famous gila. Eyebrow wek Betty Beauty ni. Kening cacak. Tu dia ni. Ambil pakai. Harga dia RM39. Memang orang kata selalu sold out lah dekat HQ. Sebab dia memang syok. Tahan lama lah kita punya kening tu. Bella, dia bila? Dia insyaAllah bulan 7. Tak payah mana insyaAllah. Alhamdulillah. Ujung-ujung lah. Wah. Okay, nice. Macam tu. So, when anak Melayu. Buih lagu kita.
kita kena buka lagu yang macam mendamaikan, kan? Oh, Ewa. Okey, saya dah buat kening cacak macam tu. Kemudian, Melas nak ambil eyebrow pencil. Okaya. Ewa. Saya nak pakai color medium brown. Okey, eyebrow pencil daripada Okaya ni. Okey, dia macam pensel picit tu. Sedap. Tak lambat dah. Allah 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 amin. Oi, minta semoga dipermudahkan segala urusan. Saya ambil eyebrow pencil Okaya ni. Saya ambil color medium brown yang syoknya pensel pencil ni bila nak kata kan. Pensel ni dia ada 4 color. So dia ada 4 color kat sini. Kalau nak suka color light-light, pakai color light-light. Kalau nak color macam medium brown, ah tu dia ambil color medium brown. Kalau color nak color dark brown, tekan color dark brown. Nak color hitam nak buat tema Arab, tekan color hitam. Murah RM39.99 tapi memang hello. Okey. Ajum kita buat kini. Hai Sabrina. Ya. Senang je kening Bella tolak naik macam tu. Tok Soh nak lukis bingkai dah. Tak mau. Ah kita tengok. Tok Soh dah buat bingkai dah. Satgi hampa. Tak berapa pandai. Ah yang ni kita buat mudah-mudah je. Ah okey. Ah tu dia warna macam tu. Color medium brown. Okey, tolak sikat. Ikut balik kening kita tu. Ah macam kita warna dia. Ya, macam tu. Ah, tu dia. Okey, sudah cantik. Depan jangan duk warna. Kalau tidak, saya nampak cincin tak rumah nak cerigak lah. Ah, kita buat macam tu. Okey, nice. Bila dah buat lagu ni, ambil sikat ni balik. Kita blend balik kita punya colour pencil tu. Ah, kita blend balik colour kening kita ni. Kita nak bagi dia scatter. Kita nak bagi dia nampak cantik, elok kan? Ah, blend macam Melah tunjuk blend ni. Jangan kata tak pandai. Kena kata pandai. Dia kata tak pandai tu yang tak pandai selalu tu. Ah, tu dia. Ah, tarik dulu. Oi, ah, tu dia. Ah, dia tak kisah kening lebat tak ada kening. Bulu tak berapa ada. Bulu terlebih ada. Sama je step. Jangan kata tak reti, tak reti. Oh, dia kata tak reti tu tak reti ni. Kan, apa-apa kita cakap tu kan kadang-kadang doa. Tu dia. Kata, insyaAllah boleh. InsyaAllah. Okay, nice. Okay. Tu dia nampak macam dengan cegok sikit dah kan. Okay. Kening lah tera-tera ni lah wadah. Yang penting, concealer mau helok. Sat sikat bagi dia depan tu bagi dia berdiri elok. Baru dia nampak elok. Okey. Concealer. Hi Bella, hi Miss. Abi. Ni. Tutup pintu. Segak kini Bella, kami buat tak berapa nak kemas. Kena bagi kemas. Kena rajin praktis. Ni, takkan segak lagi ni. Dok lagi. Baru nak menyegak kita punya kini ni. Okey. Bella ambil concealer. Concealer Rifa, concealer ni lah yang nak bagi kening kita orang kata apa? Nampak sama hello kita punya kening ni kan? Lagu apa lagi ni? Tu dia. Okay. Oi, lagu apa tu? Sekejap kita buka lagu yang sedap-sedap kan? Yang enak-enak didengar. Nak buka lagu raya, habis lagu raya. Loh, kita buka lagu apa-apa lagi. Okay. Rindu aku, rindu kamu ke apa ke? Bukalah. Ambil concealer Rifa. Okay, kita concealer kening kita. Hai Bella. Ya, saya. Okay, concealer tengok Bella buat ni. Amboi. Tu dia, kita concealer dulu. Bubuk concealer ni kita nak bagi kening kita sharp elok. Tengoklah saya buat. Oh dia. Tu dia tu.
Ada? Seminggu belum lagi. Nah, etas kit. Kita nak tutup bulu-bulu kening bawah kita tu. Okey, saya concealer sebelah lagi. Ah, tu dia. Aku risau takut concealer aku kena kening. Concealer brand Reform memang elok. Saya suka gila lah. Dah lama siapa yang tengok live Bella, dia tahu lah. Cik Bella pakai apa. Tu dia, kita concealer macam ni. Ha, tengok dulu. Kening tak mana tak sama, tak mana sama kan. Concealer tu kena bagi balance. Ha, tarik tu macam ni. Ha, tarik. Asyik kita belik tudung. Tapi Bella ni tudung tak kena pakai pin. Bella selepas-selepas macam tu je asyik ni. Ha, tu dia. Cik Bella. Oi. Asyik saya tambah dekat bahagian atas ni sikit boleh? Asyik tambah sikit. Ah, tu dia. Ah, tu dia. Baru concealer bawah. Okey, nak concealer bahagian atas, ambil sampai depan. Nak concealer bahagian atas, ambil sampai depan. Salam Bila. Waalaikumsalam. Wan Nur Haliza. Nur Liza. Horos Liza. Amboi nama dia. Saiga. Okey. Saya ambil sampai depan macam ni. Ambil concealer. Ah, tu dia. Ni kita nak bagi kening kita bentuk elok ni. Tu dia. Ah, tu dia. Aku kata dah kening tu. Tu. Ha, tu dia kening tu. Ah, ini ilmu petang ni aku tak elok tu elok lah Bella kata. Thank you Fazura. Fazura tadi. Thank you so much bagi bintang. I love you. Okay. Oh. Ha, tengok. Oh, tu dia kening kita. Eh, lah. Ni orang tunjuk benda free. Kena tengok ni. Jangan duk alik. Eh, lah. Tu, kening. Allah, kemas lah. Nampak kemas lah. Sat, aku nak tarik. Aku serayau tu diorang aku ni. Thank you, Ernie. Ernie, Ari, Arisa. Weh. Oh, terima kasih lah, Dok Ladi. Ni, tarik tudung duk atas sikit lah. Sebab apa? Takut kena concealer tu sakit habis. Oh, dah nak keluar ni kan? Oh, dia. Hai, Bella. Ya, saya. Assalamualaikum, Bella dari Brunei ni. Hai, lovely Kaisara. Oh, dia. Oh, dia. Sat. Oh, tu dia, Cik Bella. Cik Bella sebab bagi dia lawa, Sat. Tu dia kita bagi kening kita nampak sharp, elok. Ah, tu dia. Ha, dia kening ni kan kalau kita nak buat kan. Ha, jangan kalut-kalut. Dia tak boleh kalut-kalut. Ah, tu dia. Oi, nampak elok lah kening tu. Oi, lagu ku sakan petang ni. Oh, sakan lagu Cik Belas petang ni. Okey, ambil brush kosong ni. Okey, dab tunggu dia. Ha. Ni, petang ni lama tak tengok live Belas kan? Kalau tengok live Cik Belas ni kan? Ah, jangan lupa praktis. Jangan lupa lah, praktis lah. Amboi, kening. Woo! Thank you, Dini. Oh, Diwani. Diwani, we're over. Thank you so much for the start. Ah, tu dia. Okey, kain-kain macam tu. Sihat dekat. Alhamdulillah. Semakin baik. Alhamdulillah. Boleh lampu. Okey, blend. Weh, dab-dab nak jangan duk ni. Dab dulu. Okey, dab. Tekan-tekan dab tu. Oi, makeup pakai spek. Tengoklah. Salam daripada KK Sabah. Woo! Ni, Bella insyaAllah bulan berapa Bella nak pergi Sabah? Eh, tak sabar lah berjalan Sabah. Capri Aman, thank you for the star. My Sarah Idris, thank you for the star. Love you. Okay. Ah, kita dab dulu. Ah, tu dia. Ah, tu dia, kita dab dulu. Kita kena blend.
Ni, kena blend kita punya concealer ni supaya dia cantik macam tu. Boleh lagu. Tu dia. Tu dia. Thank you Wanora Zila Ila. Boleh lagu tu. Okay, saya blend-blend macam ni dulu. Sabar, Sat. Weh, kening ni kena buat bila lawa-lawa. Dia tak boleh kaluk-kaluk sangat. Tapi cantik. Anis Husna. Terima kasih, Anis Husna. Tu dia, kita tarik bagi dia elok-elok kan. Biasalah kening ni. Ni, contohlah kalau buat kening kan. Buat-buat, ya Allah, elok. Awaklah kening saya ni satu tinggi, satu turun ke bawah. Allah, kalau dia tak sama sikit situ tu, biar pergi ke, biar pergi ke dia. Thank you, Ilia, Ilia. Ella, Ella. Ni, kalau tak sama sikit-sikit tu, biar pilih. Kan? Tu dia. Sobat santun, anak Melayu. Tu dia. Ni dia concealer Rifa, the best in Malaysia. RM29 saja. Memang lawa lah kata. Okey, saat saya nak blend saat depan. Loh, kening pi elok dah. Tu dia. Saat lagi kita buat foundation, apa hari dia elok lah. Kening kalau tak sama tu, biar pi lah. Kalau sikit-sikit tu, biar pi aja. Tapi dia ada bayang ni lah tu. Okey lah tu. Ni ada bayang, tutup bayang tu. Nak buat lawa dah lah. Boleh lah. Dah lah. Lagi duk kacau-kacau-kacau-kacau jadi goleng. Mana saya punya brush? Mana yang kecil tu? Tu dia. Annie, thank you for the tiny. Semoga dia murahkan rezeki. Okey, tarik tu macam ni. Sekarang aku ni buat dekat duduk di belakang ni. Janganlah duduk di belakang. Sagi saya belik tudung. Cantik ke ni, Mela? Terima kasih. Okey. Jom buat mata pula. Mata ni macam mana? Mata ni Bella nak buat macam simple. Simple je. Simple tapi dia lawa. Tak kena pakai bulu mata apa. Sat dah sayang nak buka lagu sedap sikit. Kita buka lagu Arab pun boleh. Tak ada masalah. Lagu tak Arab pun boleh. Aku buka lagu Inis lah. Inis. Tu dia. Okey, saya dah tekan-tekan-tekan. Kita punya concealer tu bagi dia nampak duduk bagi hello. Okey. Bella sambil Lalisa Primer. Okey, saya letak kat sini. Sebab apa kena letak Lalisa Primer? Sebab kita nak bagi lekat color shadow kita bagi hello. Hello. Thank you, Brilla, Brilla. Love you, Brilla. Okey, Bella letak Lalisa Primer dekat mata Bella. Kita nak bagi color eyeshadow tu lekat elok kat mata kita. Ha, tu dia letak. Dia tekan-tekan-tekan sini. Intelil albi. Ha, tu dia letak Lalisa primer. Dah letak Lalisa primer. Kenalah ambil color eyeshadow. Mana eyeshadow aku ah? Eyeshadow. Ya, ada eyeshadow. Kita nak buat eyeshadow kita manja-manja je. Color ada tak ada je. Macam mana tu ada tak ada tu. Okay. Bella ambil color macam ni. Color paling lembut. Color brown tapi lembut. Okay. JC Syahril, thank you bagi. Star, love you. Okay. Saya letak satu color eyeshadow. Tu dia. Color ni dia macam nampak tak nampak kan? Tapi dia ada lah juga. Saya letak. Tak malah over. Kita nak macam simple-simple je petang ni. Tu dia. Bila ambil. Bila sambil bila bubuh satu kelopak mata blend macam ni. Ha? Senang tak? Ni. Brush blending dia macam ni. Dia kembang lagu tu. Bubuh lagu tu satu mata. Blend. Blend satu kelopak mata. Yang penting letak Lalisa primer tu. Dia nak bagi eyeshadow kita lekat elok kan. Elok. Elok no. Mudah je Cik Bella sajak ni. Tak usah dia buat over. Allah.
Hello, kami suka lah tau orang ni. Ah, tu dia. Kalau apa dengar aku aku ketuk tok tok tu lebih alih aku ketuk. Hal bunet la mulia yuna. Nur Hidayah, Nur Hidayah, I love you. I love you too, Nur Hidayah. Okay, saya letak color ni, dia tak nampak pun. Dia macam color kulit belas kan, tapi dia still ada. Dia ada. Cuma tak over. Kemudian kan, siap. Saya ambil brush kecil sikit. Bila saya ambil color macam color grey-grey ni sikit. Okay, saya letak dekat kelopak mata saya macam ni. Ambil color grey-grey sikit. Ah, letak macam tu. Kita nak bagi ada tun-tun. Okay, nice. Okay. Sikit je. Tok Su nak potong terang. Petang ni tak potong terang eh. Okay, spek mata ni. Okay, spek mata sekejap. Okay, nice. Ha. Bubur dekat soket mata tu, color grey lah, color grey. Ah, bagi dia nampak ada tun sikit kat mata tu. Sekejap pun cari pulak tak mana tun-tun dia. Ah, tu dia. Hi Bila ya. Hi sis. Okay, buat macam tu. Ah, bagi dia nampak tone ah, bagi dia ada tone sikit. Okay, so nice, I love. Okay, blend. Ah, tak usah nak tambah color dah. Okay, blend dekat kelopak mata tu macam tu. Gitu. Okay, saya letak macam tu. Allah. Kita boleh blend macam ni, kita blend macam tu. Okay, sudah. Tok So dia buat apa dah? Yang penting, saya nak pakai eyeliner. Eyeliner, of course, kena pakai, okay? Eyeliner Celok Cayak Mua Belas, okay? Celok Cayak Mua Belas ni, harga dia murah je, RM29. Thank you, Cik Saj. Okay? Dia, harga dia RM29 je, Celok Cayak Mua Belas. Ada shaking ball. Okay, out dia. Casey Viona Chick. Woo! Thank you for 310 star. Thank you so much. Tu dia. Eyeliner Mua Belas. Woo! Hitam pekat tu. Murah je RM29. Okay, tengok Belas pakai. So, let's zoom. I zoom. Okay, tengok ni. Saya akan buat ekor sikit sebab mata saya dah terlalu simple. So, I nak boldkan sedikit I punya eyeliner. Ah, tu dia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bubur bahagian ekor dulu. Okay, nice. Alih, awak aku punya eyeliner nak tadi. Nice. Woohoo. Eyeliner. Annie Uchu, thank you for the star. Eyeliner belas tu. Ni apa kena ada eyeliner belas hitam elok waterproof. Ni kalau adik dia, ui barang dia brand-brand Mua Belas, kembang juga ah. Murah aja. Okey, saya bubuh sikit depan pula. Sebab mata Bila tak mau macam terlalu ada colour. So, I nak simple macam ni sebab Bila pakai spek mata kan. Simple tapi cantik on. Suka. Okey. Mata kalau pakai eyeliner, mata kita nampaklah macam lagi segar, lagi cantik and then nampak more to sexy. Mata kita tu kan. Nampak macam galak sikit kan. Okey. Kalau tak pakai eyeliner nampak macam mata kita letih, macam tak larang nak angkat. That's why lah I kata kena ada eyeliner Mua Belas Celok Cayak. Okey, sejak 2018 lagi. So memang senang, jangan risau dia tak
dia tak bila pakai tu dia tak rasa macam meleleh-leleh, dia punya dia tak leaking, dia ada shaking ball dalam ni. Tu dia. Saya buat sebelum lagi. Dia kalau pakai eyeliner ni, apa risiko dia? Kita nak pergi sama tu yang susah sikit. Sebelum lah ya. Okey. Ah, video. Oi, nabah-nabah eh. Ah, kita nak tarik dia ni. Okay, nice. Ah, kita nak bagi sama tu. Hoi. Okey. So nice. Oh my tolong. Tengok bagi sama tak sama tak kita punya eyeliner tu. Sama ke dia? Sat Bella ada ada cahaya belah ni. So ada air ni, okay, kita tutup. Okey, kita nak tengok bagi sama ke dah. Kening aku boleh nak angkat dah belah ni, kening ni. Okey, dah. Sagi, okey, duk tambah. Love-nya pakai eyeliner. Ha, dia macam tu lah. Eyeliner Cik Belas. Berapa eyeliner? RM29 ke eyeliner Belas? Okay. Bila dah buat eyeliner, dah pakai eyeliner, kenalah pakai mascara. Barulah meletup. Okay, saya kepit. Kepit dulu mascara. Okay. Kita nak kepit mascara kita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kepek bulu mata. Ya, lagu tu. Apa yang zoom apa yang macam nak masuk dalam skrin. Okey, nice macam ni. Okey. Oh, aku gaduh nak. Okey, kita kepek dulu kita punya bulu mata. Color ni dapat free je tau. Kalau beli mascara 1 minute miracle, dapat free je color ni. Pengepit bulu mata ni. Curl. Ha, gitu. Ha, kepit. Ha, dah kepit. Tu pakailah mascara dia. Oh, bagi mascara pakai je. In my head, this is... Kita buka lagu Encai. I love lagu Encai. Yang penting kena cantik ke? Choosy lah. Okay. Darling. Pakai mascara 1 minute miracle. Okay, so nice. Okay, kita letak mascara. Okay, makeup simple untuk orang berkacamata. Sekadar untuk naikkan seri. Okay, nice. Okay, saya letak dulu mascara 1 minute miracle macam ni dulu. Okay, nice. Meski tergerak lihat. Okay, saya buat sebelah lagi. Tu dia. Saya orang nak pakai sunblock ni. Nak keluar ni kena pakai sunblock tu tengah hari ni kan. Panas ni kat sini ni kena pakai sunblock. Okay, so nice. kita punya cahaya lah tu ni. So, bila punya tirai tu tak ada blind lagi. So, cahaya lah sebelah tu. Cute dia. Ni bila pun manja dulu. Tunggu dia kering sat-sat game kita tambah lagi. لو كان له يا بنني انه لو كان نزل كي ماسكارا 1 ميلي ميركل RM30 je ماسكارا ni. Ha, tu dia. Letup bila kata. Tunggu dia kering lagi, saya double, saya buat extreme lagi. Oh, tu dia tu. Tak pakai eyeliner tu. Thank you Norliana Yana. Send the star, love you Yana. Tu dia. Okay, saya letak macam tu. Allah. Okay, so nice. Dah pakai mascara macam tu. Okay. So now, muka bilas. I dah prep dengan moisturizer. Saya dah letak serum. Sebab tu, orang dapat muka Bella macam dia glowing kan.
Sebab bila dah letak, ni dia serum treatment Betty Beauty. Dan juga ini adalah moisturizer, nah, moisturizer through skin. Ah, letak dua bahan ni dulu. Kemudian memandangkan siang macam ni, I nak pakai sunblock. Kita nak pakai sunblock, Wak. Kita nak pakai sunblock. Saya nak pakai sunblock skinmalis. Minimalis pun boleh. Okay. Bila saya pergi Mekah dulu, Baitu ni, saya pakai skinmalis ni lah sunblock kan. Kat sana kan cuaca panas. Okay. SPF 50 yang biasanya harga dia RM39 sahaja. RM39. Haa, gitulah. Ni dah kepek dah. Tu dia. Ni yang baru. Gitu. Tak apalah, kita ambil yang kepek ni dulu. Dia SPF dia, SPF 50 Hydrating Sunscreen. Ada UVA dengan UVB. Okay, 30 gram, 50 PA plus. Okay, skin malis punya sunblock. Okay, kena pakai darling. You kena pakai darling. Tak boleh tak pakai darling. Kita nak protect kita punya skin. Kita tak mau skin kita burn. Kena letak skin malis. Sunblock skin malis. Gitu. I love gila. Lawa ke Cici Bella. Ya Allah, terima kasih. I love you. Itu dia. Okay. Itu dia. Okay. Kita bubur cita. Gitu sis. Bella pakai sunblock weh. Masa lagi mau boleh letak foundation ke apa? Pakai sunblock dulu. Skin malis nama dia, skin malis. Color being so hot. Bubuh lagi tu, bubuh. Sapu, Bella, sapu. Tak tarik ya, ini aku biar pindah atas sikit. Bubuh ya. Kena ini aku, kena kemin. Bubuh bagi lelok. Cuk, sis, macam ni sis. Okay. Bubur sunblock. Bubur sunblock lagu tu. Bagi nampak lah. Muka kita ni macam berseri-seri sikit ni sis. Bubur sunblock. Pakai sunblock baru lah boleh pakai lain. Tambah siang kan. Ni pas panas macam ni. Oi, boleh buat bila nak keluar. Okay. Sekejap kita orang mulai lagu lah. Kita buka lagu lah. Siti. Okay. Letak lah tu. Mulai lagu. Sekejap bila buka lagu yang sedap sikit. Ish, bukanlah lagu sedap-sedap yang hampa faham sikit. Hampa faham. Aku pun tak faham lagu pun. Nanti dia. Skin malis. Apa tag je skin malis? SPF 50. Bella sebeli dekat HQ dia skin malis. RM39 je weh. Murah je. Skin malis dia. Sunblock. Dia sangat elok. Okay, love. Kemudian Bella nak ambil foundation. So, I nak pakai DVD page je foundation untuk petang ni. I nak pakai fair. Foundation stick 1 minute miracle RM39 sis. Foundation stick 1 minute miracle. Okay, nice. Woo. Saya nak bubuh macam alah ni pipi macam tu. Siapa sis? Itu sis. Sudah. Okay, 1 minute miracle punya foundation stick RM39 sis. Elok sis. Okay, saya nak ambil argan oil sugar gold. Nasibi kapur, ya bilas, ya saya. Okay, saya aman aku punya span. Ya Allah, span aku tak ambil. Okay, Belas tak ambil argan oil sugar gold muah Belas ni, okay? Harga dia RM69 untuk full size.
Kalau yang kecil, yang kecil RM29. Yang ni Bella nak blend, Bella punya foundation. Saya nak letak dalam 2 titik. Okey, 1-2 titik saja untuk siang ni. Ah, tu dia. So now kita blend kita punya foundation. Rata-rata yang tengah tengok Bella sekarang ni daripada mana? Cuba ambil kat sini sikit. Oh, I love. Okey. Ha, dia dia dia. Saya letak ni lebih je untuk orang pakai spek mata, untuk segala seri-seri. Ni pun sakit, dia berseri tu lah. Hui, ha, letak ni lebih macam tu je pun. Ha, dia hello dah. Blend, blend, blend. Okay. Ha, tu dia. Syamak petang Bella. Syamak petang. Dari Kajar, Per Caesar kata, I do thank you for the stino. Oh, dia tu. Okay, blend elok-elok. Oh, nampak segmen aku dah. Okay. Johor Bahru! Okay, so I letak macam ni. Sana inner bila letak inner atas ni. Inner apa? Atas ni bukan inner Duchess tau. Inner apa bila pakai ni. Just kena atas sikit. Dari Cerasi. Salam daripada Sabah. Sandak kain. Gitu. Okay, nice. Okay, saya dead dulu. Weh, glowingnya. Ya Allah. Letak pula orang kata apa? Argan oil sugar go belas ni. Ya Allah, dia glowing tu. I love lah. Ni dia. Oh, eh, pakai argan oil sugar go belas ni. Mana aku punya cermin. Ya, cermin jatuh pula dah. Ya, cermin jatuh pula dah. Nak tengok dekat-dekat. Siapa? Cermin jatuh pula dah. Cermin jatuh bawah pula dah. Okay. Lahai Datu Sabah. Selamat petang Bella. Selamat petang. I love you. Thank you Ashra Bella Bella. Send a star. We love you. We glowy we. Sarah. Bella letak 2 titik je argan oil sugar gold ni. Ah, tu dia. Okay. Oh. Tak ni duk blend-blend ni. Spun ni bagi basah dulu. Nah, spun ni kita basah sampai peribai tangan ni gini. Hai Kufara, thank you Kufara for the star. I love you. Semoga ada murah rezeki. Okay, nice. Oh, tu dia. Tu. We glowing ya. Okay. Oh, I love, love gila. Memang ringan, ringan. FD 1 minute miracle, okay. So ringan. So siapa yang nak glowing tadi? Bila kata bila titik 2 titik je argan oil sugar gold ni. Argan oil sugar gold muah. Bilas kena ada dalam poket makeup mampu 1. Kalau tak mahu beli yang besar, try yang kecil dulu. Yang kecil baru RM29 sis. Yang bila tunjuk ni botol besar. Yang botol kecil kau duduk tak mana. Botol besar ni harga dia RM69. Tapi puas hati 20ml. Itu dia. Lama lah, tahan lama lah weh. Bukan tahan 2-3 hari ni. Tahan bulan-bulan. Sebab kita bukan dia pakai sampai dozen. Kita pakai sikit-sikit je. Oh my god. Glowing elok-elok. Sampai tak payah nak glowing. Nak blend tu ni. Oh tu dia. Ni letak dua titik je argan oil sugar gold tu. Hamai dia glowing dia tu. I suka lah. I love lah. Oh mata pun suka lah lagu ni. Tak over. Orang tengok pun tak over kan. Wish I love. Ah, letak lagi tu. Okay. Ah, kita buat macam tu. Ah, tu dia. I love. Ah, Adila Rose, thank you. Ah, tu dia. Bella pakai tadi foundation stick 1 minute miracle. Bella pakai coat fair tau. Ah, ya Allah, RM29 apa. Tambah lagi tu, kata orang perempuan tu dah cukup tu. Tambah lagi boleh tambah. Tambah, dek lagi.
Okay, nice. Coverage dia dalam 90%. Dia punya coverage dia ni. Okay lah. Tapi kalau contohlah you all macam ada breakout yang macam teruk sikit tu kan. Kena letak lebih sikit. Kena letak lebih sikit. Macam Mila ni bila letak light-light je lah. Macam kalau kalau cover killer foundation Ukaya, yang tu full coverage. Yang ni dia coverage dia tinggi juga, 90%. Dia kata okay. So dia nice lah, dia ringan kan, dia tak rasa apa. Macam tu. Alah. Sugar Go memang elok, saya pun pakai. Kan Atira, best gila. Seriously love. Fall in the love. Hai, lagu apa ni? Nak buka apa ni? Hai, nak buka lagu syok-syok sikit lah. Sat bila buka lagu syok-syok sikit lah. Amboi. Mainlah lagu yang sedap sikit. Hai, takkan nak buka lagu techno? Bukalah lagu ni lah. Kita buka ni. Aku tak tahu ni lagu apa ni. Aduh. Bella ni dah lagu-lagu tak orang nak pandai sangat. Bukan lagu Ya Habibi lah. Lagu ni dah dulu lagi. Okay, so nice. Hinustan sekali. Seronok juga nak. Oi, lama tak buat make up Hinustan. InsyaAllah lah. Tengoklah esok-esok lusa kan kita buat lah make up Hinustan. Allah, rambut keluar pula dah. Tu dia. Tarik tu. Okay, kemudian kan, kemudian Bella nak ambil mana Kitty blush ataupun blusher tanam lah, blusher tanam, okay, Kitty blush boleh, blusher refill pun boleh. Ambil blusher refill lah, kita letak colour pink tu. Okay, blusher refill colour pink ni sis. Colour pink, kita ambil colour pink. Blusher tanam Rifa. Bella ambil Code Rose. Tu dia blusher tanam dia ni. Letaklah stempel orang tu. Nak bagi nampak manis-manis dia tu leng. Okay. Tu dia. Oh boy, aku dah kalik dah. Ya, apa dia kena? Dia. Dia kalau nak buat blusher tanam ni kan, hang kena ambil letak atas foundation sebelum set bedak. Jangan dah set bedak pergi bubuh pula. Allah, saya capuk habis gila. Okay. Blusher tanam refer. Tu dia. Bagi manis-manis tu. Nampaklah saya gok sikit. Isyak pergi belit tudung. Haish. Okay, kemudian ambil puff belas ni. Okay, puff belas lembut ni. Apa dia lagi kita nak buat? Nak ambil bubuh dekat muka lah. Ambil bedak. Ambillah loose powder kau, compact powder kau. Loose powder CPG mana? Dah ambil loose powder CPG, Zai. Mana loose powder CPG? Happy kau. Okay, dapat dah. Ambil loose powder CPG, Zai. Pempek satu muka. CPG punya loose powder. Okay. Bubuh satu muka. Okay. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Kat hidung je, Zai. Bila tak bubuh. Allah, kena ada hidung aku apa-apa dah. Keluar ni. Okay. Okay, saya set satu muka saya dengan CPG punya loose powder. Yang penting ambil puff belas. Puff belas ni RM15 je weh. Okay, puff. Itu dia. Ui, kena aku punya inner. Okay.
Stop. Tok Bill ada hidung. Tak ada nak buat shading lah. Kita buat shading main manja tu tak gitu. Oh dia. Okay, nice. Gugur lagi tu. Sana Bill ambil CPG punya loose powder RM59. Elok gila weh. Yang penting kena ada pas belas ni puas hati. Sagi dia pecah minyak sikit, dia glowing tu lah. Belas ni kalau jenis buat kan, kena slow-slow. Tunggu dia, love. Ampuh lah kata. Kena saya punya inner ni. Oh, nampak boleh muih. Tak syok lah. Oh, inner ni kadang nak naik atas. Habis dah duduk. Habis kena duduk eh. Cik Bilas. Okay, now Bella nak shading hidung Bella sikit. Sikit je kita nak shading. Hai, mana shading? Tak shading sikit, ambil CPG punya shading. Ambil sikit je shading, main manja je you all palette dia. Hai Bella. Okay. Shading hitam saya tak mahu lah. Eh, macam nak hujan apa? Dengan shading ni dah ada siap-siap dah sekali. Lagi dah melentik lagi dah, ha?